memberikan ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih khususnya bagi pihak rakyat kawasan saya Pasir Mas dan rakyat Kelantan seluruhnya, di mana Yang Amat Berhormat Menteri Pelajaran Tansi Mahathir Yassin di waktu melawat Kelantan dua bulan yang lalu telah melulus peruntukan segera bagi memasang penapis air di semua sekolah di seluruh Kelantan. Kerana Kelantan menghadapi masalah air, maka tiap-tiap sekolah pun berhadapan dengan masalah, bukan saja tidak ada air tetapi kalau ada air pun kotor, di mana pelajar-pelajar telah terdedah kepada berbagai penyakit akibat daripada air yang tidak bersih dan juga air yang tidak mencukupi. Dan sebelum itu pun saya ada meminta kerjasama sebuah syarikat yang ada kena-mengena dengan air membuat kajian, di mana mereka telah mengambil dua sampel air di dua sekolah di Pasir Mas dan didapati air tersebut mengandungi bakteria yang hampir maksimum yang betul-betul boleh membawa penyakit kepada pelajar-pelajar. Maka saya telah mengutuskan surat dan menyediakan memorandum kepada Yang Amat Berhormat Menteri Pelajaran, dan sewaktu dia melawat selepas itu di Kelantan, maka dia pun mengumum, Menteri Pelajaran mengumum peruntukan segera khas untuk seluruh sekolah di Kelantan, untuk semua sekolah di Kelantan. Semua sekolah? Berapa sekolah? Dan sekolah di Kelantan, kalau tak silap saya, kalau sekolah rendah lebih kurang 500, tidak termasuk sekolah menengah. Jadi sekolah rendah hampir 500 buah. Dan sesudah ianya dilulus, saya diberitahu setakat ini penapis saya sudah mula pun dipasang di sekolah-sekolah yang dimaksudkan, dan tentulah akan mengambil masa untuk dipasang bagi semua sekolah di negeri Kelantan. Dan waktu saya menyampaikan penghargaan kepada Yang Amat Berhormat Menteri Pelajaran dan juga kepada Kerajaan Pusat, Yang Amat Berhormat menyebut bahawa menjadi tanggungjawab Kerajaan Pusat dan juga parti yang memerintah iaitu Barisan Nasional kerana sepanjang masa prihatin kepada rakyat, apatah lagi kepada pelajar-pelajar yang terdedah pada air kotor. Maka sebab itu Kerajaan Pusat atas konsep rakyat didahulukan dan sentiasa prihatin kepada kepentingan pelajar-pelajar, bukan sahaja setakat bocor buku sekolah bantuan RM100, tetapi hal yang berkaitan dengan pasarana apatah lagi air, dan menjadi kewajipan pihak Kerajaan Pusat membantu rakyat Kelantan walaupun Kelantan di bawah pentadbiran Kerajaan PAS. Kerana kata Timbalan Perdana Menteri, Kerajaan PAS Kelantan 23 tahun memerintah gagal menyelesaikan masalah air, dan isu air di Kelantan telah menghantui rakyat Kelantan boleh dikatakan saban hari. Kalau ada air pun, ada tak ada, putus, kotor, keluarnya sedikit, dan perkara ini sudah barang tentu tidak selesai. Dan semalam saya ada kebukakan satu soalan lisan di Parlimen dan dijawab oleh Menteri Tenaga, Teknologi Hijau dan Air, di mana sehingga hari ini Kerajaan Kelantan belum lagi memuktamadkan segera peruntukan semula industri perkhidmatan air di negeri Kelantan supaya rakyat Kelantan tidak lagi dibelenggu dengan masalah air. Kerana kalau kita lihat ada negeri-negeri yang sudah pun memuktamadkan perkhidmatan bekalan air di seluruh semula seperti Johor, Melaka, Negeri Sembilan, Perlis, Pulau Pinang dan Perak, masalah ini tidak berbangkit. Jadi ianya masalah kedegilan kerajaan negeri, mungkin ini disebabkan permainan politik. Mereka lebih mementingkan politik daripada menjaga kebajikan rakyat Kelantan apatah lagi air. Jadi atas dasar itulah kelulusan Yang Amat Berhormat dan Timbalan Perdana Menteri inilah saya menyampaikan penghargaan setinggi-tinggi terima kasih kepada rakyat Kelantan.